Tak kalau dia buat bagi juga macam mana kalau dia bagi kalau dia bagi juga muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kalau dia bagi juga sana ni ada petugas-petugas yang jaga mushaf dia akan sentiasa tengok dia raung dia akan ter ada troli dia ada troli besar troli dia raung tu sambil buat troli mana-mana Quran yang orang luar mari letak dekat situ apa dia buat dia pun ambil dia kutip letak atas troli dia dia pun asingkan daripada Quran yang dah ada. Pastu dia buat keluarkan daripada masjid. Quran tu gimana? Dia packing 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 dia bagi kepada jemaah haji ke jemaah umrah ke ambil lah awak balik ke negara masing-masing. Dia tanya soalan program infak mushaf infak quran ke masjidil haram dan masjid nabawi mana orang tu buat progres ni kutip duit kat sini nak bagi infak quran di masjidil haram Oh, gitu betul ataupun tidak jawapan dia pertama Quran di Masjidil Haram tu dicetak di Madinah. Dan cetakan Madinah ni kebanyakan mushaf adalah tabarru'. Mana tabarru' ni adalah hadiah daripada pihak kerajaan Arab Saudi. Bukan sekadar Masjidil Haram, dia bagi juga kepada selain daripada Masjidil Haram jemaah haji dia bagi negara-negara Islam dia bagi tu kedutaan ke Arab Saudi tuan-tuan nak musah masjid al-haram masjid nabawi ada je seluruh dunia. seluruh dunia dia bagi jadi kalau dunia dia boleh bagi takkan masjid al-haram dengan masjid nabawi tak cukup takkan dia memerlukan wakaf tu tak maknanya dari sudut keperluan Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi tidak perlu kepada sumbangan dari mushaf orang luar, orang ramai. Kerana dia sudah ada supplier tetap daripada percetakan Masjid eh, Masjid Percetakan Quran Madinah. Bahkan, bukan setakat itu, bahkan Quran dia tu senantiasa baru. Cukup beberapa lama dia tengok lusuh sikit Dia akan keluarkan Quran lama Masuk Quran baru Hak lama tu dia akan bagi kepada negara-negara lain Lepas tu kita pergi masjid lembar Oh sentiasa baru Pasal apa? Pasal dia adalah hadiah daripada pusat percetakan Quran Madinah So dia tak perlu kepada hak kita sumbang Dia dah ada hak dia sumbang Satu sebab so, kalau dia buat bagi juga macam mana kalau dia bagi? Kalau dia bagi juga muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kalau dia bagi juga sana ni ada petugas-petugas hak -petugas jaga mushaf. Dia akan sentiasa tengok dia raung. Dia akan ter ada troli, dia ada troli besar troli dia. Raung tu sambil bawa troli. Mana-mana Quran yang orang luar mari letak dekat situ. Apa dia buat? dia pun ambil dia kutip letak atas troli dia dia pun asingkan daripada Quran yang dah ada lepas tu dia buat keluarkan daripada masjid Quran tu gimana? dia packing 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 dia bagi kepada jemaah haji kau jemaah umrah kau ambil lah awak balik ke negara masing-masing jadi maksud kita Quran nak duduk di masjidil haram dan masjid nabawi tak sampai juga kita kurang-kurang Sapa juga situ Lepas tu baru pergi tempat lain Baiklah kita pergi terus tempat lain Yang lebih memerlukan Ada Quran Hak ni orang di Afrika Tak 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 cukup mushaf Penghafal Quran Pasal guna papan dulu Bagilah kepada sana Ni pak kita ni masjid ni Program wakaf masjid Quran ni dia sebenarnya betul lah bagus lah sebab ada orang mewakafkan tapi sebaliknya di sebelah pihak yang lain mereka menjalankan perniagaan dengan program wakaf ni maka dia ambil persentaj daripada tu untuk perniagaan dia jadi dia kempen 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 kita dapat pahala dia dapat untung tak apalah kita syukurlah tapi di Malaysia ni program ni oleh kerana adanya unsur perniagaan ramai orang buat ramai orang kempen jadi masjid-masjid ni siapa penuh mushaf. Ada yang tak terbaca. So kita kata pergilah bagi kepada tempat-tempat yang memerlukan. Itu lebih aula, lebih utama. Kalau tak tahu nak bagi kat mana, ha. saya ada kawan nak buat projek dekat, apa tu kita sebut dia, Ivorikos, Ivory Coast. Ivory ha, Coast. nak sebut pun tak, tak pandai. Dalam bahasa Arab kita tahu, kita panggil Sahilul Ajj kal kita buat telaga sebelum ni kita buat telaga sekarang ni kita nak buat sekolah kita dah ada bantu untuk masjid dia jadi siapa-siapa nak bagi kita bagi kat sana bina sekolah tu kat sana bina makhad tahfiz bagi Quran bina atau asrama untuk budak-budak nak belajar itu lebih utama pasal apa kalau tu budak guna tak apalah kita bagi sikit panggil adik keluarga kita okey aku nak bagi 100 je Cukup sepuluh orang adik-beradik boleh seribu Bagi Okey ni untuk telaga satu bidik telaga Ha ni untuk sekolah ha, ni Bagi tak ada masalah Daripada kita duduk bagi mushaf Yang akhirnya Tak sampai maksud kita hmm. Dia buat keluar Dia buat keluar hmm. Kat sana pun ada orang jual tepi-tepi tu Duduk tu jual Wakaf, wakaf, wakaf Siapa dia cop, siapa dia cop Wakaf, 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 wakaf. Orang pun beli tiga pak mushaf pergi tak bagi letak bagi letak. dia sistem dia dia pun tengok dia tak larang. Orang nak jual mushaf dia tak larang orang wakaf mushaf. Tapi dia pun ambil kutip tak asingkan tak tak lain kotak dia hantar pak lain. Jadi maksud kita tu tak sampai. Kita ingat kau oh, Quran tu duduk di masjid Nabawi orang bacalah. Tak. Quran tu akan duduk dikeluarkan. Kalau dia dipindahkan bagi tu betul orang tu bawa pergi ke masjid tak apa. Kalau orang tu ambil-ambil bawa balik tak rumah dia. Banyak mana Quran Quran wakaf ni akhirnya duduk dalam store je. Nah, jadi bab-bab tu saya katakan berinfak ni banyak cara. Carilah yang terbaik, carilah yang paling memberikan manfaat untuk orang. Jadi kalau ada pihak-pihak yang nak kutip wakaf tu, eh, boleh jadi betul dia pergi wakafkan Quran dia di Masjidin Nabawi. Boleh jadi. Kita pun tak pastilah. Ah, ha. tapi sebenarnya kalau dia jual Quran, dia dia ada satu lagi cara dia. Orang tu dia dapatkan mushaf yang betul-betul hak -betul Masjidin Nabawi punya, Masjidil Haram punya. Dia ambil tu secara wakaf, Secara free. Dia jual kat kita untuk letak wakaf. Sebab Quran dekat Masjidin Nabawi dengan Masjidil Haram ni dia ada tulis dekat Quran mushaf dia kalau ada sini tu. Dia tulis bahawa tu la yajuzu bai'uhu. Tidak boleh dijual beli. Ada ha, tulis. Quran wakaf dia bukan cop wakaf ni. Dia sudah siap-siap cetak dekat kulit dia. kak kulit tulis sama tu. Tidak boleh dijual beli. Ha, ada ke ada ke kat ni kita nanti saya tunjuklah nanti kalau ada besok jadi orang ni dia ambil Quran tu dia jual kat kita dia pun letak di di masjid sana yang tu mungkin lah adalah hak sumbangan kita tapi sebenarnya tak betul lah cara dia jenis orang panggil supaya orang dapat beras zakat lah banyak-banyak dapat beras zakat kemudian dia jual hak tu tak apa sebab memang asalnya diberi untuk dia Ni ni dia ambil banyak-banyak dia jual dia letak Masjidil Haram. Ya, wakaf tu untuk masjid dah bukan untuk dia. Ah, wallahu taala lah. Jadi sebab ni, ni antara panggil sebab macam cara, cara macam mana dia nak jaga keaslian Quran. Sebab setiap mushaf yang dicetak di Universiti Madinah di melalui proses penyemakan yang sangat ketat. teliti Salah cetak ke apa semua Tak pernah Kalau ada salah cetak Dia tak akan keluar pun daripada masjid Dia ada setiap orang tu Setiap musaf ada cok penyemok dia Setiap Bukan kata macam kita Kita kita, kita semok Master copy Nah ha? Kita semok master copy Kita cok master copy Lepas tu kita print, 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 print Kita cetak master copy Dia dia tak master copy tu dia semak dah lepas cetak setiap nuskhah tu disemak satu-satu cok <laughs> cok baru bukan kata cok master copy dah tak cok betul setiap orang semak oh. Lepas tu detail dia punya Quran Madinah ni standard dia tinggi lah standard dia tinggi jadi atur yang mahal dia tu so Allah ta'ala alam lah jadi kalau nak infak saya katakan tadi banyak lagi ruang mak tahfi kita pun boleh lagi hak kita kepe tu tak mari lagi tu kalau mari tu sama-sama ha, kita sumbang kepada ha, pembangunan tahfiz Abu Bakar di pondok kubang gendang ha. pasir mas ataupun tanah merah di sepadan dua tu ha, mudah-mudahan menjadi kebaikan untuk kita ha, Insya insyaAllah